Puan Roslina binti Abdul Rashid. Smart AV Marketing Senang Berhad mula ditubuhkan di Sungai Dua di dalam negeri Pulau Pinang juga. Smart AV Marketing Senang Berhad ni merupakan sebuah pasaraya yang mengeluarkan bahan kering dan juga bahan basah. Lain daripada tu, kita juga mengeluarkan barangan di atas produk kita sendiri, iaitu ayam segar, puyuh, chicken chop dan juga beras di bawah jenama Ayam Ori. Kami juga mengeksport daging sejuk beku ke luar-luar negara. Kami memiliki seramai 150 orang tenaga pekerja. Syarikat Smart AV Marketing Senang Berhad memilih Agrobank kerana Agrobank ni dapat menyediakan perkhidmatan kepada kami dengan begitu sempurna seperti layanan mesra daripada staf-staf Agro tu sendiri, dan dengan kadar faedah yang rendah ianya dapat memudahkan kami untuk membuat pembayaran balik. Nasihat kami, sesiapa yang ingin menceburi di dalam bidang perniagaan ini, dia mestilah bersifat sabar, berusaha gigih dan ada sifat jujur dan juga ikhlas.